KPM. Assalamualaikum. Hai semua, selamat petang. Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dalam Road to Success SPM 2020. Ha, macam mana suasana SPM? Okey ke tidak? Tak apa, jangan risau. Sebab kertas yang dah lepas tu jangan dikenang dah. Tak perlu nak pergi check dengan kawan-kawan semua eh, ke ya, tadi korang jawab apa ya, yang ini tiba-tiba jawab b tiba-tiba kita pula rasa macam kita jawab c aduh kita dah hilang markah dah dekat situ jangan risau sebab apa apa yang kita dah ikhtiar kita perlu tawakal insyaallah apa yang kita apa yang paling penting sekarang kita perlu berdoa ya Allah supaya, supaya pemeriksa itu uh, akan memberi markah dengan baik untuk kita nanti alright dan sekarang adalah waktu untuk kita fokus untuk kertas seterusnya jadi hari ni kita nak fokus pada subjek vocational. Ha, subjek pada hari ini iaitu pendawaian domestik kertas 1 dan macam biasalah kita akan bersama dengan guru jemputan pada hari ini sebab setiap hari setiap subjek akan ada guru yang akan mengajar kita teknik, panduan, formula, macam mana cara untuk kita skor sesebuah subjek tersebut. Tapi macam biasa, Afi nak ingatkan anda semua, maklumlah sekarang ni kita masih lagi memerangi wabak. Penyakit COVID-19. Inilah dia virus yang paling ditakuti oleh semua orang. Aa, dan sekarang ni dengan cerita aa, kes pun dah semakin menurun. Kemudian kita pun boleh nampak dah ramai orang boleh ke sana, ke sini. Tapi kita kena patuhi SOP. Sebab selalu yang aa, SOP yang kita akan dengar adalah gunakan pelitup muka, hand sanitizer. Kemudian jaga jarak aa, bersama dengan individu lain sekurang-kurangnya satu meter. Tapi selalunya kita akan terlupa kalau kita pergi melawat ke tempat awam. Ha, ini paling penting. Sebab apa? Kita kena scan barcode My Sejahtera. Kita kena check in dulu kemudian jangan lupa untuk check suhu. Okey? Itu paling penting. Baiklah, tanpa buang masa sekarang ni kita nak tahu siapakah guru jemputan kita pada hari ini. Jom kita sama-sama saksikan profil guru melalui VT yang telah disediakan ini. Jom. Itu dia guru kita pada hari ini iaitu Cikgu Nur Zatul. Sekarang ni dah bersama dengan saya. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Baik Cikgu, Cikgu sehat? Sehat sejahtera. Alhamdulillah. Baiklah Cikgu. Cikgu mengajar di sekolah mana tadi? di SMK Kepala Batas Alustar Kedah. Oh jauh kita oh, bawakan jauh. Cikgu ni yeah. daripada Alustar Kedah. Baik Cikgu, sebelum kita mulakan latihan tubi kita pada hari ini, Cikgu ada tak apa-apa penekanan kepada pelajar-pelajar di luar sana sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita? Okey, baiklah Hafiq ni. Mm -hmm. uh, sebelum kita masuk ke sesi yang seterusnya, yeah. Cikgu nak tekankan kepada pada para pelajar mm -hmm. supaya Semasa cikgu bagi penerangan nanti, tolong tekankan pada bahagian B dan bahagian C sebab para pelajar selalu melakukan kesilapan pada bahagian tersebut lah. Oh, bahagian okay. B, bahagian C. Paham? Kalau kita, kalau kita nak tahu nanti kita akan Ya, tengok. Kena tunggu lah. Uh. Baik cikgu, sekarang saya nak ajak cikgu pergi ke meja sana okay. untuk kita ikut patuhi SOP lah. Gunakan hand sanitizer. Okey. Ah uh, meh, saya tunjukkan kepada cikgu. Okey, saya gunakan dulu, kemudian cikgu boleh pam. Okey, ha, selesai ke cikgu? Okey. Baik. Okey, ha kemudian sekarang kita mungkin macam biasalah kita kena jaga jarak sekurang-kurangnya satu meter seperti yang anda nampak sekarang ni mungkin nampak macam eh dekatnya mereka ni tapi kalau anda nak tahu studio ni sangat luas, sangat besar. Ha jadi jangan risau. Okey, jadi kita akan mulakan sesi pembelajaran kita selepas ini tapi kita nak tahu juga pandangan calon tentang subjek pendawaian domestik kertas satu ini. Jom kita sama-sama saksikan VT ini. Didik TV KPM Nama saya Intan Syakila binti Muhammad Fauzi dari SMK Kepala Batas. Saya merupakan calon SPM 2020. Alhamdulillah, sepanjang saya mengambil aliran mata pelajaran vocational iaitu kemahiran pendawaian domestik, saya dapat mempelajari asas-asas mendawa elektrik dan dapat mempelajari cara-cara mendawa elektrik kepada so, semua calon SPM 2020. Saya harap kamu semua dapat menjawab dengan sempurna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Abdul Rafiq bin Faizal. Saya merupakan calon SPM bagi tahun 2020. Bagi saya, subjek uh, pendidikan domestik ini agak mencabar sepanjang saya sekolah di SMK Pulau Batas. Kerana subjek tersebut tidak ramai yang mengambil Tetapi jika kita mendapat guru yang betul-betul mengajar kita Dan kita faham dengan sesuatu topik tersebut dengan lebih mendalam InsyaAllah kita akan boleh jawab dengan lancar dan cemerlang. Didik TV KPM itu dia pandangan calon mengenai subjek kita pada hari ini iaitu pendawaian domestik kertas satu. Baiklah sekarang cikgu Nur dah gunakan hand sanitizer. Saya pun sudah. Mm -hmm. Ah ha, jadi sekarang kita boleh buka pelitup muka okay. kita lah cikgu sebab kita jarak <laughs> pun Nanti cikgu dah pergi kat sana dah lebih daripada satu meter dah pun. Ya, ya. Okey, jadi sekarang kita akan mulakan sesi pembelajaran kita tapi sebelum tu kita nak berehat terlebih dahulu dan kita akan sambung lagi selepas ini. Jadi anda yang di rumah jangan ke mana-mana. Kita akan sambung semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Jumpa kejap lagi. Dide TV KPM KPM Okey kembali lagi kita dalam road to success SPM 2020 macam biasa Afiq nak pesan kepada anda semua patuhi SOP macam apa yang ada di atas meja Afiq inilah dia pelitup muka sekiranya pergi ke kedai makan ke apa ke bawa bekas untuk simpan pelitup muka anda dan juga jangan lupa untuk jaga kebersihan diri anda dengan menggunakan hand sanitizer. Baik, Cikgu Nur Zatul pun dah bersedia dah di situ untuk melakukan latihan tubi bersama dengan pelajar. Tapi kita nak memperkenalkan pelajar virtual guest kita yang akan bersama dengan kita di dalam studio merupakan pelajar SMK Kepala Batas Alostar Kedah. Ya. Ah, ya itu dia. Jom kita tengok wajah-wajah mereka. Okey, assalamualaikum. Kelima-lima uh, pelajar kita pada hari ini kita ada Muhammad Zafarani, Zafarani. kita yeah. ada Ali Farhan, uh, kita ada siapa ni? Intan, yeah. Intan Nusyakila. Kita ada Siti Kalijah tapi awak muka jantan ni. <laughs> <laughs> Terkejut saya. <laughs> tak apa nanti kita tanya dengan lebih lanjut ya. <laughs> tak apa. Okey, kemudian kita ada Badrul Afiq. No nah, okey dan juga kebat kedah nama dia. Tak apa nanti kita akan tanya cikgu sendiri nama mereka siapa. Yeah. Biasa perkenalkannya. Boleh cikgu. Okey yang di atas sana tu mm -hmm. itu Zafarani. Zafarani. Yang kedua ni Ali Farhan. Okey. Okay. yang Farhad. ketiga tu Hazim. Mm -hmm. Yang keempat ni Badrul Afiq. Badrul Afiq. Ah uh, uh, semua pelajar-pelajar a -pelajar, uh, 5 MPV lah kelas cikgu mm. calon-calon SPM uh, 2020. Okey, yeah. kemudian ada lagi seorang pelajar perempuan tadi, Syakila ah, nama dia. Ya, yeah. Intan, ha, Intan, Intan. Intan, Intan ah. Syakila memang macam tu. Syakila memang misteri cikgu. Oh, daripada yeah. dulu lagi kita tahu. <laughs> Baik, cikgu. Sekarang silakan cikgu untuk mula kasih silat tupi kita. Silakan. Okey, assalamualaikum kepada semua calon-calon SPM terutamanya kepada anak-anak pelajar, anak-anak MPB yang akan menjawab uh, kertas uh, soalan pendahuluan uh, pendawaian domestik okey a uh, cikgu cikgu Syam ya hmm. eh, uh, hadirnya di sini nak uh, menerangkan ...atau uh, ataupun berkongsi lah uh, serba sedikit uh, berkaitan dengan teknik ataupun tips lah uh, untuk kita menjawab soalan pendawaian domestik ni lah uh, dengan hmm. lebih mudah okey Cikgu Syam, susah ke subjek pendawaian domestik ni? Ha, saya pula yang takut ni. Pendawaian domestik? Ah, ha. uh, kalau nak kalau nak ikut susah, kalau kata benda apa pun kalau tak baca buku, jadi susah. <laughs> lagi jadi tanya. susah lah kan? Ah. Ha. Uh, jadi apa benda pun, uh, dia kena mula-mula kena baca dulu lah. Kena baca, baca, Kena, kena ada persediaan. Ya, ada persediaan. Baik. mula, -mula benda tu mudah. Okay. Okay, cikgu boleh buka tak slide-nya tu? Ha, kita dah ada dah Intan Nur Syakilah ya. dekat sini. Nanti saya nak tanyalah ni Siti Khalijah ni kenapa wajah dia jantan ni. <laughs> kita nak tanya juga saya nak tahu. Ha, mungkin dia pinjam uh, akaun kawan ke, akaun cikgu ke kan. Mungkin juga. Ha, kemudian uh, kita ada Zafarani. Sebenarnya total kita semua ada lima orang pelajar pada hari ini. Hmm, itu dia. Okey kita masih lagi tak boleh buka slide. Maafkan kami kerana kami mengalami masalah teknikal. jadi kalau macam tu saya akan throw ke break. Kita nak break terlebih dahulu. Kita nak check dulu apa kena masalah dengan hari ini. Jadi jangan ke mana-mana. Kita sambung lagi selepas ini semuanya dalam road to success SPM 2020. Ya, kembali lagi kita dalam road to success SPM 2020. Biasalah dalam hidup ni mana je tak ada masalah, tak ada ujian kan? Mesti akan ada cabaran dan setiap masalah mesti ada jalan. Baiklah, jom kita kembali bersama dengan cikgu Syam kita. Ya. Silakan cikgu. Okey. Hmm. okay terima kasih, Hafiq Baik, sama-sama. Okay. Uh, tanpa membuang masa, uh -huh. uh, cikgu teruslah pergi ke slide yang pertama. Okey, hari ini kita akan bincangkan uh, tentang uh, subjek MPV pendawaian domestik dengan kod uh, 7104/1. Jadi cikgu nak a uh, calon-calon calon-calon mm -hmm. uh, uh, yang mengambil subjek MPB ini, kena ingatlah ya kod dia ni 7104 ni kena ingat mm -hmm. okey boleh okey seterusnya ya okey yang ni profil cikgu tadi dah dah tunjuk kan dah tunjuk uh, dah. Jadi kita skip jelah ya <laughs> boleh cikgu tak ada masalah <laughs> okey yang ni tip sebelum menjawab dan tip semasa menjawab. Mm -hmm. Okey, kita pergi ke tip sebelum menjawab. Okey. Pertama sekali, uh, para calon kena baca, faham dan ingat semua tajuk-tajuk dalam buku teks titik tempat dan titikal 5. Makna kata uh, jadikan buku teks itu sebagai pedoman lah, nah, mm. pedoman uh, untuk uh, kita menjawab soalan uh, a domestik ni. Okey. Uh, kemudian selepas kita baca faham dan ingat so yang kedua kena buat latih tubi hmm. ha? kalau setakat baca saja tapi tak tak buat latih tubi memang tak boleh lah kan hmm, iyalah, tu. tak payahlah uh, mengadap teknik menjawab ke apa pun <laughs> tapi tak buat latih tubi tak boleh eh ya? jadi selalunya uh, cikgu akan sarankanlah kepada anak-anak yeah. pelajar cikgu uh, buat latih tubi dengan menggunakan soalan uh, kertas soalan sebenar mm -hmm. SPM sebenar buat soalan Kemudian buat jawapan, yeah. buat soalan Baik. dan buat jawapan bertubi-tubi. Ah, hmm. sampai ingat. Mana kata selepas kita baca soalan saja kita dah dah dah, dah dapat bayangkan dah jawapan apa yang hmm. yang kita boleh sediakan. Oh, okay? okay. Kemudian yang ketiga, yang ni yang paling penting ni. Ha? Cikgu selalu ingatkan pada anak-anak pelajar Cikgu sediakan alat tulis sebab hmm. kita nak kita so, nak menjawab. Ketah ni seolah-olah nak pergi berperang juga yeah, betul. So kita kena ada senjata. Mm -hmm. Kalau tanpa senjata, macam mana kita nak berperang kan? Betul. Tak boleh kan? Ha. So uh, untuk subjek pendawaian domestik, ha, uh, alatan tulis yang harus ada, mm -hmm. basic lah ha. asas. Sekurang-kurangnya mm -hmm. mesti ada pen tiga warna. Oh, eh? okay. Pen tiga warna maksudnya warna biru, hitam, Itam, merah. merah. Okay. Ha, okay. Kemudian pensel warna. Eh? Ha. Pembaris pensel tu dia dan kalkulator sebab dalam uh, menjawab uh, kertas pendawaian domestik ni mm -hmm. dia melibatkan melukis melaka mengira mm -hmm. uh, jadi kena bawalah semua senjata-senjata ni oh. kalau tak ada nanti ha uh, kita nak buat macam mana tak lah ya memang baik okey okay, seterusnya tip semasa menjawab okey nak jawab soalan kan pertama mm -hmm. sekali kita harus baca dan fahami soalan tersebut baca dahulu kemudian fahami soalan eh fahami soalan kemudian kenal pasti masalah dan kata tugas eh kalau boleh segariskan kata tugas tu eh? uh, uh, lihat markah untuk soalan uh, kerana markah membantu untuk menentukan bilangan ayat jawapan contohnya kan kalau macam soalan bahagian B kan yeah. bahagian B dia 10 markah tau. Hmm. Ha, maksudnya kita boleh tengok kalau pecahan soalan tu kan. Dia yang pertama tu soalan tu 2 markah. Jadi kita dapat kita tengok pecahan markah tu kita dah tahu dah apa berapa jawapan yang perlu kita sediakan. Ah, okay okey. Ha, okey faham. faham ya? Boleh ya? Faham semua pelajar? Okey. Intan Perandan? Kalija okey, Tak adalah Takdahlah nama dia sebenarnya. Hazim ah. je gue. Eh? Ya Hazim. Ah ha, nama dia Hazim. Okey, slide seterusnya. Ah ha, yang ni kita masuk format dan pemarkahan. Ha, untuk soalan okay. pentaksia uh, pendawaian domestik lah. Pertama, mm -hmm. cikgu nak tekankan masa untuk kita menjawab uh, kertas uh, pendawaian domestik ini adalah 2 jam 30 minit. Ya. Ha, cikgu selalu mencadangkan pada para pelajar supaya bahagikan masa tu. Ya. Ha, mm. Pada bahagian A 30 minit, bahagian B 1 jam, bahagian C 1 jam. Mengapa cikgu buat pembahagian macam ni? Okey, kita tengok di sini ya. Okey, ini bahagian A, ya. Eh? Bahagian A. Bahagian A markah keseluruhannya 50 markah. Okey, ada 10 soalan. Mhm. 10 soalan. Ah, satu soalan membawa markah kepada 5, eh? 5. So, bahagian A ni uh, selalunya soalan-soalan yang akan disoal, soalan-soalan yang akan disoal adalah daripada aras mudah lah. mm -hmm. dan dia punya konstruk adalah lebih kepada pengetahuan kita oh. pengalaman kita contoh e. selalunya uh, untuk bahagian A ini akan ditanya uh, topik-topik di tiga tempat mm -hmm. uh, asas-asas pendawaian lah, contohnya yeah. yang cikgu boleh bagi uh, asas-asas pendawaian ataupun simbol-simbol keselamatan mm -hmm. kan? uh, keselamatan di dalam bengkel uh, sistem pendawaian di Malaysia uh, maksudnya itu topik-topik yang selalu disoal pada bahagian A e ini sebab tu cikgu, cikgu cakap 30 minit saja. Ya. Yeah. Maknanya kata bukanlah cikgu kata bahagian A ini tak penting. Cikgu mm. tak nak kamu buang masa. Ah ha, okay. kalau kata bahagian A ini, kalau macam ada soalan yang tak boleh kita uh, jawab, terus masuk bahagian B sebab bahagian B dan bahagian C ni macam lubuk markah jugaklah. Yeah. Ha kalau so kita juga... fokus pada bahagian A saja, takut-takut nanti tak sempat. Selalunya pelajar memang tak sempatlah di bahagian C. Oh. Ha, sebab bahagian B ni dia lebih kepada soalan yang berbentuk aplikasi. Mm -hmm. Menyelesaikan masalah dan bahagian C ini adalah lebih kepada kreativiti. Oh, okay. Ha, jadi Baik. kalau kata masa tak cukup, ah ha, memang jadi agak sukar. Jadi kena lah. pandai menggunakan yeah. selama 2 jam 30 minit itulah. Ya, ha, 30 minit itu. Baik. Ha, maksudnya satu soalan lebih kurang 3 minit. Lah. Hmm. 3 minit pun lama. Lah tu. Lama itu. Lah ha, kan? okay. okay, untuk bahagian B, Okay. Bahagian B merangkumi markah keseluruhan 30 markah. Okay. Satu soalan, 10 markah. Okay. Ada tiga soalan. Untuk bahagian B, ada tiga soalan. Aras sederhana. Okay. Aras sederhana. Okay. Uh, macam tadi yang saya kata, selalunya di bahagian B ini, bahagian B dan bahagian C ini selalu yang saya tadi uh, cikgu cakap tadi sebagai lubuk markah sebab tajuk-tajuk yang disoal daripada bahagian B dan bahagian C ini sentiasa uh, dia tak berubah Oh dia tak berubah. Ah okay. ha, contohlah kan cikgu bagi kan uh -huh. macam bahagian B. Soalan nombor satu selalunya dia akan bertanyakan tentang aplikasi untuk kita buat pendawaian. Mm -hmm. Okey dia akan tanya uh, lukisan kita melukis gambar rajah. Yep. Ha, contoh uh, gambar rajah pendawaian ataupun uh -huh. gambar rajah schematic. Ha, jadi pelajar dah boleh orang kata dia boleh dah boleh fokuslah pada tajuk tu. Sebab tu saya cakap bahagian B dan bahagian C ni lubuk emas lah ha, lubuk, lubuk emas untuk dapatkan markah Ah okey ha, okay, eh. Boleh. Untuk bahagian C, ha, markah keseluruhan 20 markah. So kita hmm. ada uh, dua soalan lah. Yep. Kreativiti. Uh. satu uh, mereka bentuk ya, yeah, dan keusahawanan. Uh, aras dia suka. Tapi suka mana kata bukan tak boleh buat. Kan? Aa. Macam cikgu cakap lah kan. Kalau kita uh, banyak membaca, banyak membuat latihan itu, insyaAllah. Boleh full mark di sini. Boleh full mark dekat ya, bahagian C? Ya, boleh. boleh. Okey. Baik. Okey. Okay, ya. Boleh ya? Okey, boleh ya? Semua Yang boleh. Yang di sana. Semua boleh. Okey. Okey. Okay. Boleh. Okay. Ya, boleh, boleh, boleh. Okey, cantik Azim. Okey. Ha, ini cikgu fokus pada bentuk soalan. Yep. Bentuk soalan ya pada bahagian A. Okey. Ha, bentuk soalan ini adalah pilih dan tandakan Right. Okey nah. Jadi cikgu nak minta tolonglah. Pelajar cikgu hmm. baca sekejap soalan yang kat sini. Boleh tak? Boleh siapa? tak? Kita siapa cuba. Yang? Siapa dulu? Ha, Shakila, Shakila buka mic dulu. Okey, silakan Shakila. Hai. Okay. Ha, okey, Intan. Ha, baca soalan tu. Standar terbaik bagi tiga alat uji yang boleh digunakan dalam pengujian kecerdasan mutan gelang. Ya, yeah. okey. Jadi, untuk kita uh, jawab soalan ni, macam tadi yang saya cikgu tekankan kan, pertama kita kena baca dan faham soalan. Okey, baca dan faham soalan, kemudian kenal pasti kata kerja dia. Ha. kata kerja dia adalah pilih dan tandakan right lah. Ha, ah, yeah. tandakan right dia. Kemudian kenapa sih situasi dia? Situasi dia, dia nak apa? Pengujian alat pengujian keterusan litablang. Lita Okey, saya nak tanya ya. Ha, Zafarani. Zafarani? Ya. Yeah. Okey. Ya yeah. gambar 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 yang pertama ni gambar apa? Gambar apa? Ha. dah tak boleh jawab dah pena ujian pena okey pena. pena ujian okey bagus ya hmm. pena ujian okey gambar yang kedua ni multimeter Di multi, digital digital. Multimeter digital yang ni multimeter digital okey okey ini multimeter RCCB. analog okey ini RCCB tester uh -huh. yang ni meter ...penebatan. Jadi kita dah tahu dah. Uh, tak apalah cikgu terang kan. Boleh, ha? boleh Nak cepat kan, takut nanti hmm. kan. Okey, pena ujian ni untuk kita mengesan kebocoran arus. Selalu hmm. kan. Uh, rasanya Afiq pernah pakai kot pena ujian. Pakai ah, test pen, pen tu panggil test pen tu kan. Kadang-kadang okay. ah, kalau macam dia ada kebocoran... ...so lampu dia akan menyala kan. So maksudnya uh -huh. ada kebocoran lah. Ah, yeah. ini pen untuk uh, orang kata apa, mengesan kebocoran arus. Okey. Uh, untuk uh, multimeter uh, digital untuk ah uh, lah buat membuat pengujian keterusan okey hmm. kemudian RCCB ni untuk uh, mengesan sama ada RCCB tu ah uh, berfungsi dengan elok lah ni RCCB tester okey multimeter uh, analog. analog pun sama pengujian untuk ujian keterusan mm -hmm. dan meter penebatan untuk pengujian penebatan dan pengujian keterusan. keterusan jadi apakah jawapannya mana yang salah dulu mana yang salah test pen Ah, ha, test pen kan? Hmm. Ini test pen. Oh, cikgu dah pen lebih. Ini lebih. Ya, okay. tak apa. Okey. Okay. Test pen lagi. R C C B. Test. Nah, Jadi okay. yang betulnya multimeter analog, multimeter digital dan meter penebat. Ya, bagus Mr. Penebat. Okey, hmm. faham ya untuk soalan yang Baik. Pertama, okey ya. Okey. Soalan yang kedua, Bentuk soalan yang kedua sama juga tandakan uh -huh. right. Tapi apakah beza dengan soalan yang pertama tadi? Um apa beza ya? Ya. Saya rasa mungkin yang dia kena tandakan yang salah. Ha, yang salah perlu ditandakan. Beza dia. Betul juga tu. Hampir ha. betul. Hampir ha. betul. Maksudnya bilangan pilihan, pilihan jawapannya. Kalau oh. macam tadi Lima saja. Ha, ah, kan? Ha ah, masa ini lebih ni ada lapan. So kita kena pilih lima. Ha hmm. ah, betul lah hampir betul lah tu. Betul-betullah kan? Betul lah tu. Okey. Ikut saya. Ah. Okey. Okey, boleh eh? Ya? Soalan yang kedua ni. Okey, soalan kedua. Sama aje. Dia sama aje hmm. pattern ni. Okey, nak cikgu hmm. pergi ke soalan yang seterusnya bentuk boleh, soalan cikgu? yang seterusnya lah. Boleh. Okey. Ah ha, untuk uh, soalan yang ketiga ni, soalan uh, berbentuk kepada lengkapkan litar. Okey, dia bagi uh, soalan, uh, gambar rajah yang tidak lengkap lah Selalunya untuk soalan yang ketiga ni, dia akan bagi gambar rajah litar uh, kuasa kan? Litar kuasa ataupun litar lampu. Ha jadi kamu kena kena sambungkan eh ha? uh, macam macam uh, soalan ni kan. Uh, dia tak bagi okey uh, soket eh untuk litar kuasa kan? Litar soket. Soket kita ni tak orang kata tak lengkap lah Jadi kita kena lengkapkan. Okey, untuk di uh, tal lampu, ha ini suis apa ni? Swiss dua hala. Ya, yeah. Swiss dua hala maksudnya satu masukkan dua keluaran. So okay. dia jadi dia dua hala. Ha jadi dia ini tak lengkap. Okey. Jadi apa jawapannya? Tak apa, cikgu ada jawapannya. Tengok sini, <laughs> ya? Cikgu ada jawapan. <laughs> ada di sini. Baik, okay. cikgu. <laughs> Okey, takut tak sempat je yeah. eh. Okey. Ha ini sistem permakahan dia. Mhm. Mm jadi, okay. cikgu nak kan para pelajar, apabila dapat soalan macam ni, jangan tinggal kosong. Cuba hmm. buat juga. Ha, contoh macam ni kan, awak dapat sambung. Kan, soalan yang pertama ni kan, ha, macam uh -huh. okey untuk carbon neutral ni kan. Carbon neutral ni. Okey, carbon neutral ni. Kita kalau kita buat yang tu pun kita dah dapat satu markah. Oh. Tapi para pelajar ni kadang-kadang dia bila dia tengok, alamak oh, susah lah. Tak ha. boleh buat dah. Terus tinggal. Dia tak buat dah tinggal. Jadi kosong lah kan. Mm -hmm. Maksudnya kita buat kabel yang mudah. Eh, macam neutral kita tahu dah. Eh, dia ha, di soket mesti ada. So kita buat. Dapat dah satu markah. Eh, kemudian kabel uh, pelindung iaitu kabel bumi kan. Kabel, kabel bumi. earth kan. Mm. Kita buat sambung pada terminal earth. Dapat satu markah. Dah dua markah. Oh. Dah settle untuk litar soket dah dapat dua markah. Okay. Untuk litar lampu. Ada lagi mudah. Sebab wire, kabel, pengalir kan mm -hmm. kabel pengali tadi kan cikgu cakap ni switch dua hala dia ada satu masukan satu input dia komen dia kan so dua keluaran dia kan mm -hmm. sambung saja daripada pfa kita oh. tapi jangan jangan silap mcb Okay. ah ha, selalu para pelajar dia keliru dekat mcb ni maksudnya dia punya sumber saja kan mm -hmm. ah ha, dia terbalik Ha, ya, Viktor oh. kuasa dia pergi ke 6A. Mhm. Mm Dita lampu dia pergi ke 16A. Meletuplah lampu Meletup tu. Meletup, lampu tu. Ha, <laughs> kan? Okay. Tak boleh lah maksudnya. Kat okay. sini kena tengok. Kadang-kadang pelajar dia keliru, kan? Hmm. Ha, so sambungkan saja. Dan di sini yang cikgu cakap yang kamu kena bawa a uh, pensel, pen, apa semua ha, tu kan. Ha, sebab warna. kita nak bagi ada perbezaan, ada okay. perbezaan. Janganlah buat semua sama warnanya. Nanti pemeriksa tengok mana je Satu kabel hidup. Mana satu hmm. kabel earth. Kan? So kita kena ada perbezaan. So lengkap semua awak dapat lima markah. Lima markah. Ya. Jadi kalau kalau okay, ditinggalkan ya? hilang lima ya, markah. Hilang. Baiklah cikgu. Jadi sekarang kita sebelum kita sambung lagi. Kita nak berehat terlebih dahulu. Okay. Kemudian kita akan sambung semula. Jadi anda jangan ke mana-mana. Kita teruskan selepas ini semuanya dalam Road to Success SPM. 2020. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali lagi kita dalam road to success SPM 2020. Macam biasa, saya nak pesan kepada anda semua, patuhi SOP sebab kita masih lagi belum menang. Lindung diri, lindung semua. Okey, jom kita sambung. Di mana tadi Cikgu Syam kita tersangkut tadi? Ya, kita sambung pada soalan yang keempat, susunan langkah-langkah. Okey. Okay untuk soalan ni, susunan langkah-langkah ni uh -huh. dia lebih fokus kepada soalan memadam api. Jadi hmm. awak kena kena uh, ingatlah uh, susun atur lah, macam mana kita nak menggunakan alat pemadam api. Ini soalan mudah lah ya. Okey, cikgu, uh, cikgu terus bagi jawapan. Okey. Uh, nanti ya. Okey. Uh, jawapannya. Okey, yang pertama apa dia? Yang pertama C lah. Pilih, C, pilih alat pemadam, pemadam api. Pilih alat pemadam api. Okey. Okay. Kemudian cabut Put, pin cabut, keselamatan. Hmm. ha, kemudian apa dia lagi? Halakan Nozzle ke, ke pangkal, pangkal api. api, maksudnya dasar api kan? Ya, kemudian, kemudian tekan tuir gerakkan nozzle ke, ke kiri, kiri dan kanan. Okeylah. Okey. Ya? Okay. Soalan yang kelima. Ini bentuk suaikan. Ha? suaikan. Dia bagi sumber a uh, current, kemudian dia bagi simbol, ha? simbol alat tambahlah, eh, ya? alat tambah. Okey. Jadi dia sesuaikan lima alat tambah yang sesuai lah, ya? uh -huh. dengan 6A, kadaran 6A ni. Okey. Okey ya. Okey, yang pertama ni kipas dinding. Okey, ni hidup di terus. Mm -hmm. Okey, ni mentol lampu mentor lah. Mentol lampu. Ah, ha, lampu, kemudian kipas, kipas exhaust, kipas exhaust soket, socket. dan lampu pendah floor. Okey. Ah, ha, ini jawapan dia. Ah. Suaikan saja. Baik. Yang mana bersesuaian. Okey ya. Boleh. Uh, soalan seterusnya, uh, soalan nombor 6 ni, okey dia akan datang uh, dalam bentuk tuliskan ataupun lukiskan. Dia akan bagi satu gambar rajah pada kamu. Uh -huh. Sama ada dia akan dia beri ukuran, dia ada dua jenis eh. Tapi yang ni yang cikgu bagi ni, dia bagi satu uh, kertas grid kan. Uh -huh. Lukiskan gambar rajah di atas kertas grid. Jadi kamu kena kira. berapakah panjang? Oh. Ah ha, panjang right? dia. Macam contoh ni A berapa, B berapa? dia ada skala dah tau. Jangan main kira saja. Okey. Ah ha, sebab tu cik, cikgu cakap kena pasti situasi ukuran pendawaian pastikan tulis unit ukuran yang dia bagi. Hmm. Kalau macam kata mm mm lah. mm lah. Okey Ah, ha. Ha. ha ini jawapan dia. Okey. Ha, tulis masuk je. 40 cm, 30 cm, 20 cm, 50 cm ni. Jadi dah beri dah diberikan skala. hanya ukur yeah. sajalah jangan Bisa, kita macam ukur ini ikut pembaris kan, kita. A ni kan. Hmm. Ah ha, kita kira je berapa bilangan kotak dia. Ya, yeah, betul. Ha, macam ni 1 2 3 4 dan kita 40. tukarkan kepada sentimeter ya. lain. Tapi tukar terus Baik. masuk je 40 cm. 40 cm. Ya, senang. teruskan mas masukkan saja. Baik. Tapi benda senang tapi jangan janganlah uh, orang kata dah mudah jangan tu. Cuai. Ya, jangan, cuai. Ya, jangan cuai. Jangan cuai. Okey dah? Baik. Okey eh. Ya? Okey. Bentuk soalan yang seterusnya pada bahagian A, uh, terangkan. Mm -hmm. Okey. Dia bagi satu situasi. Okey. Contoh macam ini, uh, cara kita nak uji keterusan buat pengujian oh. keterusan kan. Ya? Diso terangkan langkah-langkah. Mm -hmm. So awak kena teranglah satu-satu. Mhm. Mm ah, ha, jadi markah. Okey, tak apa ada jawapannya, tengok saja. Dah boleh ada jawapan dah. Ha, <laughs> ah, ada jawapannya. Jadi boleh ambil take note. Ini contoh ha, jawapan yang baik. Okey. Macam ni ya? kan. langkah-langkah penggunaan meter pelbagai sebelum pelajar tersebut dapat menjalankan pengujian, okey. Mm -hmm. Pertama, sediakan meter pelbagai tersebut, kemudian yeah. pilih julat yang sesuai ketiga pintaskan prop positif dan laraskan negatif. Uh, untuk soalan ini, pelajar kena hafal lah kena hmm. hafal juga step-step ya -step betul okey itu untuk bentuk soalan bahagian a sekarang kita pergi ke okey soalan bahagian b aras sederhana so okey ya yeah. untuk soalan pertama ini, dia berbentuk kepada analisa lita okey uh, selalunya dia akan soal kamu uh, sama ada dia suruh kamu buat gambar rajah pendawaian ataupun gambar, gambar rajah skematik okey Gambar rajah pendawaian macam soalan nombor tiga tadi lah. Mm -hmm. ha, pada bagian A yang tadi, cikgu suruh Betul. buat uh, suih dohala. Apa -apa, kan? yeah. Itu gambar rajah pendawaian. Ha, okay, yang ni untuk gambar rajah skematik. Okay, nah? okay, untuk soalan ni dia kata rajah X menunjukkan, ini ha, plan, dia bagi plan, plan rumah kita kan. Okay. Betul. Kemudian dia bagilah simbol-simbol. Mm -hmm. Ha, kemudian kita kena uh, menomborkan setiap pemasangan mengikut MCB yang telah diberikan. Okay. Kemudian lukis rajah skematik dia. Okay, hmm. nah? Okey, kalau soalan macam ni mula-mula kita kena baca dan faham soalan dahulu. Eh? Kemudian kenal pasti kata kerja dia. Baca soalan betul-betul. Eh? -betul. Kemudian nah, lukis dengan kemas. Lukis dengan kemas, kena pakai pembaris. Lah. Tak boleh free hand. Tak boleh. Eh? Okay. Kemudian labelkan pada setiap bahagian. Ha, ini jawapan dia. Ada cikgu bagi. Oh. ini bentuk lita skematik bagi lita akhir. Ah maksudnya tak bolehlah pakai yang orang kata kita pakai free hand saja nampak tak cantik lah kan. Hmm. So kena labelkan pula, kena label. Ah 6 A berdasarkan plan yang diberi yang tadi lah. Yang telah diberikan tadi. Ah kena kira betul-betul jangan okay. salah pula. Okey, boleh nak lah, untuk soalan ni? Boleh semua. Okey. Ah dan lagi satu cikgu nak nak boleh. nak pesan se se semasa kita macam yang ni tak apa sebab dia gambar rajah skematik. Gambar rajah pendawaian tu kita kena uh, orang kata ikut flow dia corak ha. dia uh, contoh macam tadi kan uh, cikgu bagi a uh, switch dua hala kan kadang-kadang yeah. pelajar cakap cikgu kenapa switch dua hala ni kenapa pula a uh, kabel tu kena naik macam tu kan kenapa mm. tak straight macam tu saja kan yeah. tak boleh macam tu sebab dalam pendawaian kita ada nilai nilai estetika mm ha -hmm. uh, okay, boleh ya okey faham ya okey ah uh, bahagian B soalan pengiraan kos semua soalan-soalan yang cikgu terangkan tadi ni adalah tetap sentiasa ada dalam uh, uh, soalan bahagian B ni jadi kita boleh boleh orang kata uh, standby lah mm -hmm. ya ha, untuk pengiraan kos ni okey untuk ni kalau dia bagi Plan lantai ni tengok betul-betul berapa bilangan dia kan kemudian kemudian ada pengiraan uh, dia punya sebut harga kos upah Kan? Tengok lampu pendah floor, sebut harga dia untuk satu point dia berapa. Ha, dia tengok betul-betul. Ha? Jangan orang kata main tengok-tengok sikit-sikit. Ha, lepas tu ha. kira saja. Sebab pengiraan kos ni, pelajar banyak careless pengiraan. Yeah. Ha, dia kira sekali saja. Maksudnya sebab dia tu, je salah, mungkin tersalah kira. Ha, kan? Kadang-kadang jari kita kan besar. Kan? Yeah. Nak tekan kosong, pergi satu. Ha, boleh <laughs> jadi juga. Kan? Betul. Ha, kan? Jadi sebab tu cikgu selalu pesan, kalau buat soalan pengiraan kos, kalau boleh buat dua kali maksudnya kita ulang kira dua kali hmm. Kalau dapat jawapan yang sama betul lah tu betul lah tu ah ha, tiba-tiba kalau soalan pertama lain soalan ke, ya, jawapan kedua pun lain jawapan pertama lain ah ha, itu kena kira lagi sekali lagi sekali ha, kali ketiga okay, pula eh. baik okey ha ini soalan dia okey dia sebut uh, jumlah sebut harga empat markah nampak hmm. tak okey uh, Kos upah empat markah kira untung dua markah okey dia kata buat dalam bentuk jadual so kena buat dalam bentuk jadual Hmm. Sebab tu cikgu cakap Baca arham betul-betul ha, oh. Dia kata kalau dalam bentuk jadual So kita kena buat dalam bentuk betul -betul jadual. jadual Kalau dia tak cakap Kalau dia tak cakap pun Kena buat dalam bentuk jadual okay. ha, Kalau dia tak cakap Kita kena buat dalam bentuk jadual juga Sebab okay. kita nak bagi pemeriksa tu Senang sedap mata memandang oh. ha, Bila dia sedap mata memandang Dia bagi markah pun sedap Sedap je markahnya ha, ha, kan? ha, okay, Itu ha? tips dia ha, Ini, ini contohlah. Ha, cikgu contoh lah Contoh jawapan. jawapan dalam bentuk ha, jadual. Ini jadual dia lah sebut harga. Maklumat-maklumat -hmm. ni berdasarkan daripada maklumat tadilah. Ha, yang orang tengok tadi kan banyak-banyak ni -banyak kan. Tapi perasaan tak kenapa? Kenapa uh, maklumat yang diberi banyak sampai 10 mm -hmm. kan? Tapi jawapan yang kita bagi cuma empat saja. Kenapa ya cikgu? Ha, kenapa? Sebab sebab tu saya kata baca soalan betul-betul. Ha, dia kata kira jumlah sebut harga bagi pemasangan bangunan tambahan. Dia tak kata semua. Oh, okey. Ha, nampak tak? Ini bangunan asal. Ini, ini bangunan, bangunan tambahan. tambahan. Kan? Ha, para pelajar kadang-kadang dia tu? oh senang penyediaan kos ni. Oh senang. Dia kira, kira semua. semua. Lepas <laughs> ha, okay. tu cikgu saya dapat markah penuh cikgu full mark. Ya, oh, ya. Kira-kira ya. hmm. dah tak ada markah. Hilang 10 markah. Oh. Jadi sebab tu saya kata dapat soalan baca betul-betul. Tenung betul-betul dulu. Gambar rajahan yang diberi ini. Ha, ini soalan memerangkap lah mana kata. Ya, yeah, betul. Ah ha, okay. Jadi jangan terlebih rajin lah sebab kadang <laughs> terlebih rajin pun ha. hilang juga markahnya. Ha, maksudnya kita kena uh, uh, baca soalan tu faham betul-betul. Apa kehendak soalan? Okey. Ha, Okey, ya, boleh ya? Boleh. Okey, jadual ni. Ha, ini pengiraan kos. Aa, untuk yang ketiga, untuk jumlah keuntungan ini, orang kata macam formula asas lah. Pelajar hmm. kena ingat lah. Asas saja, tak susah pun kan. Tak. Keuntungan. Ya, formula keuntungan kan. Untuk cari keuntungan, sebut harga, tolak kos bahan, tolak kos rupah. Selalunya pelajar, anak-anak pelajar saya boleh hafal lah benda ni. Ya, Aa, Aa, formula. formula lah. Aa, formula. Cikgu, kalau dah tulis formula macam ni, boleh dapat markah dah? Dapat. Aa, dapat. Baik. Dapat markah. Okey. Hmm. Jadi maksudnya buat orang kata kalau uh, kalau ikut jadual, ikut jadual, hmm. kemudian tulis formula, dapat dapat juga markah. Okay. Tapi kalau boleh cikgu cikgu haraplah apa pelajar soalan ini skor dapat 10 markah lah sebab mudah. Ya. Yeah. Dia mudah. Baik Dia kena kena berhati-hati. Ha hmm. okay, ya. Boleh. Okey. Pasti eh? boleh. Ha, soalan yang ketiga untuk bahagian B arah sederhana mengesan dan baik pulih kerosakan. Ha, ini yang saya kata kita nak kena selesaikan masalah tu. Hmm. Nah, nak selesaikan masalah. Ha, dia bagi masalah ke kita kan. Okey dia kata semasa litar di sebelah uh, menerima bekalan 240 volt 50 Hz. So lampu ni tak berfungsi, kipas pun tak berfungsi. Jadi dia kata kenapa? Ya, eh? kemudian dia kata kalau soalan macam ni alhamdulillah lah sebab dia kata apa? Berikan kemungkinan. Punca kerosakan. So kalau kemungkinan ni apa-apa kerosakan yang logik lah. Yang logik kan. Uh -huh. ha, kita boleh masukkan. Okey. Ha. Ha, ni contoh cikgu bagi. Cikgu tak bagi semua lah. Cikgu cuma tunjuk contoh ha, tiga daripada ha, daripada lima. Sebab tadi sepuluh markah kan. Yeah. Cikgu, kalau sepuluh markah kita kena letak lima lah jawapan. Lima. Berserta dengan huraian dan cara baik pulih dia. Ada okay. punca kerosakan. Ada cara baik pulih. Okey. Nampak ah ha, mentol lampu pijar terbakar maksudnya bila kemungkinan letak je ha, jawapan yang logik mm -hmm. ha janganlah pula ha, dekat gambar tu tak ada pun benda lain tiba-tiba masuk pula benda lain kan yes. ha, tak boleh lah kan oh, kalau dia kata okay. letak lampu ha, Letak lampu dengan kipas okey mm. ini punca peleset kan acara okey ha? boleh salin ya? boleh boleh Okay, Faham, yang ya yang di rumah pun boleh salin okey hmm. ha. Okay. oh boleh seorang siapa tu <laughs> okey, okey. Angin okay. untuk bahagian C arah sukar. Okey. Soalan ni reka bentuk Ita. Okey. Uh, dia akan bagi uh, uh, orang kata ciri-ciri pemasangan. Dia kata lampu pendaflo disambungkan secara selari dan boleh dikawal serentak oleh tiga swiss. Hmm. Okey itu satu Baik. Dia punya orang kata situasi dia kan uh -huh. Kemudian lampu limpah 500 watt Menyala secara automatik pada waktu gelap Dan terpadam secara automatik pada waktu cerah Jadi cikgu selalu ingatkan pada Anak-anak pelajar uh -huh. Untuk soalan macam ni Soalan yang uh, mereka uh, bentuk litar Awak kena ingatlah jenis-jenis Suis uh, uh, manual Auto manual dan automatik. Uh, Okey Kalau suis manual tu suis satu hala kan Auto manual suis perantaraan And swiss uh, dua hala okey so untuk swiss automatic untuk swiss automatic swiss speaker cahaya lah itu yang yang mengawal ni eh maksudnya mengawal lampu eh menyala secara automatik pada waktu gelap dan terpadam pada waktu siang oh ah ha, okay. swiss speaker cahaya yeah. sensor swiss kan sensor swiss ya yeah. yeah. okey okey lukis rajah skematik bagi pemasangan di atas itu kata tugas dia eh rajah skematik okey bahagian C ni ah ha, ni dia punya jawapan dia lah. Cikgu, cikgu bagi contoh lah kat kamu. Mm -hmm. Okey, untuk soalan ni pelajar kadang-kadang dia tinggal langsung dia tak buat. Sebab dia kata rekod cip tu oh, susah, tak boleh lah cikgu. Ya, yeah, cikgu. Maksud, memang rugilah macam tu. Cikgu dah cakap dah. Maksudnya, sekurang-kurangnya kalau kamu um, blank, tak, tak dapat idea lah kan. Mm. Kamu buat je, masukkan, masukkan live dengan neutral, ni dua baris ni, dah yeah. dapat dua markah. Oh. Uh, kan? Lepas tu masukkan, kalau kita tengok dia nak lampu kan, dia untuk, mm. tadi litar lampu kan, litar lampu yeah. dengan litar soket kan tadi kan, letak je mm. MCB dia 6A, 6A, A, 16A, A. Ha, dah kira dah berapa markah. Jangan tinggal kosong. Oh, okay. ha, walaupun uh, kamu buat tak sudah pun, tapi akan tetap dapat markah. Jadi cikgu nasihatkan pelajar-pelajar buat juga. Tapi kalau dah boleh, baik kita skorlah Betul, kalau boleh ni, kan? kita score ha, lah. 10 markah kan? Jadi nak dapat A kan? Cikgu, uh, kemungkinan berk ada perbezaan tak untuk bahagian C ini? Uh, perbezaan soalan? Perbezaan. Uh. Kalau soalan pun selalunya, kalau nak beza pun, uh, pada yang lita soket ni lah. Mm -hmm. Mungkin dia gantikan soket ni dengan loceng. Uh. Uh, ataupun dia cak, dia akan masuk dengan uh, penghidup arus terus. Hmm. Uh, macam tu sajalah. Tapi yang tetap selalu di dalam mesti ada. Hmm. Jadi di dalam tu dah 5 markah dah kan? Ha, ha betul? jadi sebab tu saya kata pelajar orang kata dia boleh boleh uh, orang kata dah tahu dah. Hmm. Uh, jenis bentuk soalan yang akan naik. Okay. Ha, tapi kita cakaplah apa pun kena baca dan buat latih tubi Baca dan lah. buat latih yeah, tubi. Ha, kan? Bagi kita familiar yeah. dengan soalan. Okey. Dan yang terakhir. Ha. Okay. bahagian C keusahawanan. Okay. Ha keusahawanan ini maksudnya kreativiti kan? Selalunya dia akan tanyalah kita macam ni kan dia dia akan bagilah yeah. satu cerita yang panjang kan uh, okey pengurus syarikat menawarkan perkhidmatan pendawaian mm -hmm. dan pemasangan elektrik kan yeah. kemudian syarikat akan membuka satu cawangan baru mm -hmm. kan untuk menambah satu lagi perkhidmatan iaitu membekalkan peralatan bahan mentah pemasangan elektrik dengan itu anda ingin mempromosikan cawangan dan perkhidmatan baru ini kepada ramai ramai apa pelanggan pelanggan. lah kan okey kena yeah. nyatakan cara-cara anda untuk melakukan promosi mm. sangat orang kata promosi kan kita yeah. orang kata benda tu macam familiar dengan kita lah kita boleh uh, kita boleh bayangkan kita sebagai orang kata pekerja kan macam mana kita nak promosikan syarikat kita kan mm. uh, so macam ni cikgu bagi contoh jawapan lah ini cara uh, contoh jawapan yeah. okay. tapi kalau macam, maksudnya uh, kalau 10 markah so mm -hmm. mesti ada 5 jawapan dan 5 huraian jadi okay, macam baik. ni kan Melalui media cetak Satu markah mm -hmm. Kemudian perayaan Satu markah Satu markah ha, Macam ni cikgu nak bagi contoh Cikgu bagi tiga sajalah yeah. ha, okay Ya Macam ni baru enam markah kan Lebih ha. kurang lah ha, ha. ha. Maksudnya Sebab tu tadi masa Yang yang mula-mula step tu Cikgu mm -hmm. dah uh, Okey cikgu dah cakap uh, Orang kata uh, Kena berpandukan pada markah juga mm. uh, So kita tahulah Berapa jawapan yang kita akan berikan Okey okay. Dah selesai Dah selesai <laughs> yeah. dah Ketiga-tiga Bagian C. Okey, cikgu. Cikgu ada apa-apa soalan tak yang kita nak cuba uji pelajar-pelajar ni, cikgu? Kita ada banyak lagi masa ni, cikgu. Okey. Ha. Ataupun Cik... mungkin cikgu ada juga pesanan ataupun tips untuk ditekankan kepada pelajar-pelajar yang mengambil subjek pendahuluan uh, domestik okay. ni. Okey. Hmm. Uh, untuk tips uh, yang cikgu nak tekankan, kamu apa pun, uh, soalan macam mana datang pun, cuba buat jangan tinggal kosong cuba buat okey baca soalan betul-betul kemudian kenal pasti kata kerja dia okey kenal pasti masalah dia kemudian cuba buat dan jangan tinggal kosong yang itulah tip yang cikgu bagi kalau kita nak skor A lah hmm. kata, okay. tapi cikgu ni confirm sebenarnya pagi cikgulah susah ke kita nak skor A untuk subjek penulisan tak susah tak susah kan ya ha. macam tadi kan contoh tadi masa bahagian A kan bahagian hmm. A tu tadi katalah satu soalan awak dapat katalah 3 markah kan yeah, so tiga awak dah ada 30 markah mm -hmm. kan bahagian B bahagian C kata awak boleh dapat 40 markah mm -hmm. so 30 tambah 40, 40 dah A minus dah A dah dalam Jumlah, tangan baik Ah, maksudnya memang memang boleh lah dapat A Ah, okey okay. faham okey sekarang kita nak tanya student pula lah yang ada dah bersama dengan <laughs> kita dalam studio ni kan ha, kita nak tanya kita nak tanya siapa cikgu cikgu rasa yang paling banyak petah bercakap siapa antara mereka berlima ni Yeah. Ah. Badrul. Ha. Ah. Badrul. Okey, Badrul Afiq. <laughs> Nama memang Afiq ni banyak cakap yeah. ni. Okey. Okey, Badrul. Buka mic, buka mic. Buka mic. Ah, okey. Okey, yeah, Badrul, yeah. Badrul target A tak untuk subjek pendawaian domestik ni? Ya, yeah, target A. Target A. A plus lah. insya <laughs> Insya-Allah. Okey, cikgu, cikgu ada apa-apa nak tanya tak kita test Badrul. Okey. Ah. Kita nak test Badrul yeah, ya. Jangan Badrul lah. Ha? kita cuba beberapa soalan tadi. Ada soalan yang kita skip tadi. Ya, ya, Saya bagi soalan bahagian A. Ada satu soalan yang kita tak ni. Hmm. Okey. Tak apa. Jadi mereka ni sebenarnya adalah pelajar dari SMK Kepala Batas Alor ya. Setar Kedah. Ha, jauh tu. Ha. Okey. cuba cuba lengkapkan soalan ni, soalan yang ketiga ni. Lengkapkan bahagian A. Bahagian A. Ha. Sebab ya. cikgu nak tekankan soalan ni sebab soalan ni orang kata mudah untuk dapat markah. Hmm. Ha. Dalam rajah pendawaian. Bezakan antara uh, litar kuasa dengan litar lampu. Ha jangan samakan dia punya jangan confuse pula MCB dia. Okey. Ha tu Afiq. Eloklah nama kau tu. Eloklah. Ha tu. Eloklah <tum> Elok lah. <Balul>, Afiq <tum> Oh. Ha. oh dia dah buat dah. Okay, itu dia. Okey. cuba tarik kiri sikit. tarik ke kiri sikit nak okay. tengok. Ah ha, yang itu. Cecik cikgu betul tak? Okey. Hmm. Okey oh, tepat. Okay. Bagus. Zafik. Okay. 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 Calon-calon A lah ni. Calon-calon ah, A lah ni. Yeah. Okey. Okay. Jadi, ini adalah bahagian A yang cikgu tekankan untuk mm. uh, rugi kalau kita tak skor. Sebab ini adalah bahagian yang mudah kita dapat markah. Ha? Mm. Baiklah. Jadi, cikgu pun dah sharekan tips, dah sharekan teknik, dah sharekan panduan kepada semua pelajar di luar sana. Dan cikgu ada apa-apa kata nasihat terakhir sebelum kita mengakhiri... Uh, untuk subjek pendawaian domestik kertas satu kita pada hari ini. Okey, pada anak-anak hmm. pelajar, hmm. uh, cikgu harap ialah uh, dengan situasi kita sekarang kan. Yeah. Uh, kamu jangan rasa orang kata, rasa putus asa, rasa susah hati kan. Uh, Uh, sentiasa kita kita ada masa lebih kurang 2 minggu lagi. Ah ha, hmm. 2 minggu lagi untuk kita. Ya, 2 minggu, lagi. Yeah, dua minggu oh. lagi untuk untuk ambil a so, uh, untuk nilah untuk perlawanan domestik. Perlawanan domestik. So masih ada masa 2 minggu untuk kamu laksanakan latih tubi yang bertubi-tubi tu. <laughs> yang bertubi-tubi tu. <laughs> yang bertubi-tubi tu. Maksudnya uh, cuba buat soalan-soalan uh, SPM -soalan yang sebenar tu, mm -hmm. cuba awak amalkan buat selalu buat selalu buat selalu dan ingat jawapan-jawapan tu. Insya-Allah saya hmm. yakin kamu boleh terus skor. Okey, itu dia. Jadi cuba buat latih tubi, cuba buat soalan-soalan pasir mm -hmm. yang mengenai subjek pendawaian domestik kelas satu ni confirm anda boleh skor mengikut apa kata-kata cikgu Syam tadi. Baik, terima kasih cikgu Syam. Kita yes. dah selesai dah. Uh, mendengar semua hujah daripada Cikgu Syah macam mana kita nak skor subjek pendawaian domestik ini. Jadi, anda jangan ke mana-mana sebab selepas ini anda akan bersama dengan Wani Kerry untuk subjek rekaan jahitan pakaian kertas satu. Dan saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada kawan-kawan sahabat saya yang ada di dalam studio hari ini. Kita ada Hazim, Syakila, Zafarani. Kita ada Ali Farhan dan juga Badrul Afiq. Thank you so much. Jauh kita bawa mereka ni. pelajar SMK Kepala Batas Alosta Kedah. Okey, macam tadi Afi dah bagi tahu, selepas ini anda akan bersama dengan Wani Kerry untuk subjek rekaan jahitan pakaian kertas satu. jadi anda jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Dide TV KPM Bismillah, Assalamualaikum. Nama saya Puan Hashimah binti Ishaq. Uh, merupakan pengelola sekolah menengah kebangsaan Kepala Batas Kedah. Di sini saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih kepada bahagian uh, Sumber dan Teknologi Pendidikan kerana mengadakan program uh, khas, uh, rancangan khas TV Pendidikan itu Look to Success SPM 2020. Terima kasih kepada cikgu saya iaitu Cikgu Nurzatul Isni Syam. Uh, yang tak jemu-jemu ya, betul uh, betul betul semua untuk menjayakan pelajar-pelajar sekolah saya dalam kekangan COVID ini dan juga kepada semua pelajar MPV sekolah menengah kebangsaan kepala batas yang saya kasih sekalian uh, good luck dan try your best uh, semoga Allah um, mudahkan anak-anak murid saya sekian terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Wan Azira binti Maisa Ibu kepada Muhammad Badru Afiq bin Faizal Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Kepala Batas Saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada anak saya Yang sedang menghadapi SPM pada tahun ini Buat yang terbaik Ibu yakin Muhammad Badru Afiq boleh Buat yang terbaik